Kalau dekat, kalau sana Prima Beruntung. Dah Prima Beruntung boleh lah dulu. Keluar. Aku ingat lupa. Kalau nak try boleh lah, jom. Aku tak ingat jalan ni. Apa je. Release kat gas. Release tetap. Atas. Kalau ada poseng ni, ada poseng pula. Kalau ada CX ni, confirm lumba guys. Tengok poseng pakai lengan pendek. Nanya lah. Kiri kanan ni daun tajam kot. Yang dia pepas macam. Ini kalau ada CX tak tahulah aku ni. Ada tersidai dekat pokok akasia. Dengan poseng pun dah laju. So hari ni hari Sabtu guys petang. So pagi nanti kapan ada larian dekat Putrajaya. Uish, gila. Tak perasan tersidai kepala. So besok pagi kita ada larian House Boom dekat Putrajaya, half marathon 21 km. Kapan nak test kaki kapan? Kaki kapan kan baru lepas baik dah patah. Ada 2 batang skru dalam kaki tumit. Kau tumit pukul lali. Kita nak try 21 kilo. Lulus tak? Kita tu nak buat time besok. Kita nak uji kaki je. Boleh habis tak 21 kilo? Sakit ke tak sakit? Kapan rasa nak buat pace 5 ke 6 je macam itulah. Kita tak nak usik pace 4 sebab kita takut kaki ni tak boleh habis. Besok target habis je. Habis alhamdulillah. Boleh cuba lagi nanti buat time. Ni laluan orang asli. Kalau nak balik Prima Beruntung, ni laluan dia lah. Yang selalu kaban bawa main dengan cep tu, tu laluan paling senang sebenarnya. Kalau orang kawasan sini dia agak susah sikit. Tapi tak tahu kenapa orang asli dia pilih jalan ni. Kalau jalan dekat belakang rumah kaban tu, senang sikit. Nak pergi Prima Beruntung dekat je. Best. Ni pokok sawit getah sawit depan ni. Okey, dah menghampiri jalan yang Bukit Simen nama dia. Oh, naik satu lagi pembangunan. Cik. Bawah lagi, bawah lagi. Bawah lagi. Bawah lagi kanan, lepas tu kita akan jumpa Bukit Simen. Bukit Simen tu guys, zaman kapan main bersikal dulu, memang best. Okey, kanan. Bukit Simen kan? Laluan ni tembus kat Bukit Simen yang panjang tu. Itu kayu basikal memang best. Memang puas. Kalau daripada bawah nak naik ke atas memang puas. Apa yang kau seret tu, Seng? Uish, aduh, apa tu? Batu besar. Aku langgar lagi batu besar. Tengok poseng seret apa guys. Oi, dalam semak ni kan, kena hati-hati guys. Batu besar tadi tu, kalau kapan laju tadi tak tahulah. Memang menggulung. Tengok poseng tu seret apa. Banyak batu kat sini. Batu besar-besar. Kena pandai pilih jalan. Ni jalan ni agak bahaya ni sebab dia keras licin berlumut hijau ni. Kalau laju ni memang bergulung lah. Bergulung guys. Okey. Kita dah menghampiri Bukit Simen. Confirm je lagi kedai mamak. Kalau kapan ride ke sini memang kedai mamak je lah.
Okey. Sebelah kiri depan ni Bukit Simen Bukit Simen. Memang best. Memang best. Best gila. Mana ke Bukit Simen? Tak timbul pun macam jauh je ni. Macam ni ke laluan Bukit Simen? Kita salah jalan ni. Patutnya dia dekat je. Ha? Boleh je. Kalau atas pun boleh. Bawah pun boleh. Tapi kalau bawah ni dia dah potong Bukit Simen jadi jadi pendek sikit lah. Kalau tak silap lah. Ni lah Bukit Simen. Bukit ni best kalau kayu bersikal. Oh, ada paya Ini bisa di ikan haruan. Ikan haruan, ikan toman. Sedap pakai tayar standard ni. Dia dekat off-road dia tak berapa agresif, dekat tamek pun dia tak berapa agresif. Dia sesuai sedang-sedang Masih dia pun dah masuk excavator dah. Lagi botak lah ni. Kita dah sampai Prima Beruntung Prima Beruntung. Yang tiap-tiap petang Abang bawa anak lalu depan ni lah. Kita daripada sana bawa ke sana kedai mamak. Jarang jalan ni Abang masuk Jarang lah Abang masuk kawasan ni bawa anak. Aduh, bosan kau nak ke kanan. Nak mamak ni. Ada bersih. Ke bosan nak minum kat kedai mamak depan ni? Kat depan ni Gaban tak pernah masuk kedai mamak dia. Ni nampak gayanya dia terus. Bosan ni tak kaki mamak. Kalau Gaban bantah, kedai mamak je minum jap gerak. Ya dia pergi kedai mamak sini Yalah. Sini pun sini lah. Gaban tak pernah try sini Boleh lu? Boleh lah? Aku bawa. Poseng hati tak bawa duit. Apalah poseng. Orang sekarang mana bawa duit, bawa handphone je. So dapatlah Gaban rasa kedai ni. Dia tak pernah minum kedai ni. Kita try lah. Try. Apa dia? Macam tak ada dah. Jalannya dah. Cuba naik basikal. Jalannya dah ni lah. Dah laju kan. Kena aja air. Biasa aku makan dekat Salsabil sana. Tapi dia agak keluar sikit lah. Mana? Tak, yang kau pakai lengan pendek kenapa? Tak, aku ingat kau nak buat freestyle. Kau punya dressing tu dressing freestyle. Busuk dalam ni. Ketil. Jom guys, kita ngoleh dulu. Papa ngoleh dulu. Kita try dulu kedai ni. Okey tak okey? Rojak ada? Rojak ilek. Makan Ceng? Kau makan tak? Uish, ada mata kail. Apa nan? Dia roti kosong. Berapa Ceng? Satu. Saya mau tak mau. Minum sajalah. So perjalanan kita daripada rumah tadi lebih kurang dalam setengah jam sampai sini. Sekejap lagi kita sambung sit lagi dekat nanti kita masuk ni dekat Kiambang. Kiambang masuk kat bukit rumah atuk aku tu. Masuk dekat ni.